khabar baik saya boleh katakan 3 player MD rasanya baru 14 ke baru 17 yang dapat bakal dapat interaksi sama kelab Bosnia. Betul. Tahu boleh Datuk sahkan ini? Betul. Saya sahkan bahawa mereka sudah pergi ke Bosnia untuk trial punya initial punya trial. So pihak Bosnia punya academy is very impressed with the players. Okay, so now we just sorting out they are interested in signing the players for their academy. So now we in the process orang untuk soal academy technicalities ya. So insyaAllah I think 3 player ini mungkin akan buat attachment dekat Bosnia punya academy. Apa nama kelab tu? Kelab saya belum pasti lagi, tapi yang itulah. But they are very much interested. So macam mana Datuk tengok orang kata bakat Malaysia dapat pada Eropah? Bakat Malaysia dari segi youngsters, they are very impressive. Not only the boys, the women also showing very good progress. And I'm very impressed and I'm very positive and looking forward to dia seterusnya. So Datuk, kalau kita tengok player kita sebenarnya kurang kata mendapat tempat di luar negara. So mungkin ini satu pengalaman positif ataupun FAM memang menyokong untuk player-player kita berhijrah ke luar negara. Sebab itulah saya sendiri turun ke Melbourne under 15 punya Socceroos, not just to watch the game we play bagi punya team, tapi bercakap dengan pihak federation dekat sana, presiden dia sendiri, untuk macam mana kita akan buat satu affiliation ataupun attachment player kita pergi ke tempatnya. So benda-benda macam ni memang dalam kita punya perancangan. So Datuk mungkin boleh Datuk komen sikit apa berkenaan prestasi skuad bawah 23 tahun negara di Piala ASEAN. Okey. Prestasi skuad 23 ASEAN tu yang dikendali oleh Nafuzi, kita mesti ingat bahawa diorang ni satu tim yang kira baru. Okey, baru dan juga dengan coach yang baru. So bagi saya ini satu walaupun macam mana pun prestasi yang diorang bagi pada malam itu dalam game tournament tu is very good. Cuma mungkin yang against Philippines tu on paper we are better than them by ini, tapi cuma mungkin tak ada rezeki malam tu. But overall they have performed despite orang bilang dia punya preparation is in such short period and also dia punya kebersamaan players baru. So give him time. InsyaAllah I think will be. Do you agree that YB Hanayo cakap FAM hanya fokus pada satu pasukan saja dan tidak memberikan fokus kepada pasukan-pasukan lain juga, dan ini adalah natijah lah daripada dari segi pasukan apa, lelaki atau perempuan? For overall lah. No. Sebab kalau kita lihat fokus tu lebih kepada skuad kebangsaan lah. Mungkin ada sedikit keciciran berlaku melibatkan skuad under 23. Okay, I can assure you as a president that setiap lapisan pasukan tu daripada senior sampailah ke bawah, that's why saya sendiri pergi ke Australia pada waktu because akan saya pastikan semua akan mendapat layanan yang sama, yang terbaik. So there's no bias towards any category of age. Untuk kalau kita tengok peluang untuk player muda beraksi dalam Liga Super itu semakin mengecil. So adakah FAM ada perancangan untuk mewujudkan balik pasukan Harimau Muda tu? Itu kita berpandukan dengan bajet semasa. Okay. Tapi kita ada juga 2-3 kaedah yang kita akan mungkin bercakap dengan pihak MFL untuk tengok di mana ruang yang kita boleh pastikan bahawa A1 juga seperti itu, di mana kita akan boleh menjejaskan pemain-pemain muda di dalam liga, especially dekat Super League kalau boleh, dan di AFL A1. Mungkin akan ada penetapan kuota untuk pemain-pemain muda kalau sebelum ini kita tak silap saya ada. Yes, itu adalah satu kaedah yang kita akan bincang dengan pihak-pihak penganjur liga. Cakap tentang haluan muda, adakah bajet terlalu besar untuk FAM ketika ini, sedangkan FAM dapat banyak dana daripada kerajaan? Kita akan perhalusi itu, kita akan lihat. Sebab FA ini bukan dia tengok dengan satu tim ya, so semua tim. So dia melibatkan orang bilang kos pada semua tim. So itu memang dalam kita itu satu kaedah yang baik. Cuma kita akan lihat di mana bila dia adakah bajet itu mengizinkan kita untuk buat tim. Datuk meminta YB tadi, bagaimana FAM rasa pengambilan PLT dekat NFP? Kita dari pihak FAM apa semua kita memang bersedia, dan dalam ini pun dalam perancangan untuk kita untuk membuat satu rangka kerja untuk bagaimana kita akan kendalikan jika NFDP atau MD dikembalikan kepada FAM atau untuk FAM untuk mengurus. Kita memang sudah dalam tahap yang orang bilang ready untuk mulai. Apa garanti ataupun jaminan yang boleh diberikan oleh FAM lah sekiranya MD berada di tangan FAM? Jadi apa kelainan yang mungkin akan ditampilkan oleh FAM untuk mengubah
landscape AMD? Ya, kita paham sekarang bahwa FPM is the main focus is only football. So anything that kita buat apa semua kan menjuruskan kepada orang bilang football punya technical and janji, saya tak berani janji, tapi apa semua kita akan lihat bila masa itu sampai ada orang bilang kesan atau tak. Datuk, macam mungkin baru-baru ni B23 ada satu insiden penonton Indonesia pangkal kita punya jalur rendah. Ini kind of isu dekat dalam kalangan penonton Malaysia. Mungkin FM ada buat tindakan itu macam mana? Yes, kita sekarang sudah berhubung dengan AFF dan juga AFC pada mereka. So something yang kita tidak lihat pandang serius. We don't condone this kind of act, whether it's nationally ataupun international. Tapi kita sangat tengah berusaha dengan AFC dengan AFF. Ya. AFC dengan AFF. Sebelum ni Datuk Azman juga pernah mengatakan bahawa kalau nak saman satu internet itu tak boleh sebab atas fitnah dan sebagainya. Dan sekarang ni kita mempunyai seorang individu yang sebenarnya dah sampai ke depan untuk memfitnah lagi Malaysia dan masih memfitnah. Jadi FPM akan ambil tindakan terhadap individu tersebut. Itu akan bincang dengan kita punya pihak peguam FPM untuk tengok lihat dan kes.